buat retirement scheme. Okay, kita buat top up. Chang main draft number. Apa fund kita nak invest hari ni? Jom kita top up. Kita punya PRS. Saya ada saya punya regular saving plan every month. Di hari ni saya nak top up juga additional fund. Kita kan baru dapat, dapat gaji semalam. Okay, saya nak top up Principal Islamic PRS Plus Asia Pacific X Japan. Then we go Asia lah, kita go Asia. So ni borang untuk top up PRS. PRS ialah private retirement scheme yang di launch oleh government in year 2010. Untuk menambah baik ekonomi, especially yang below 40, B40 or even M40, sebab ikut statistik Bank Negara Malaysia lalu KWSP dengan Perkeso, 70% rakyat Malaysia income di bawah bracket 5,000. Jadi kalau 5,000 dengan caruman EPF for 20 years, akan ada untuk bersara dalam 160 hingga 200 ribu. So kalau dibahagikan dengan jangka hayat, let's say lah, panjang umur dan ada 20 years, that is about 600 to 700 je perbelanjaan or duit yang kita boleh gunakan setiap bulan kalau dibahagikan. Walaupun orang kata, oh gaji 3,000, oh gaji 4,000, oh gaji 5,000, macam tinggi kan. Tapi sebenarnya, bila buat caruman, berapa persen je daripada caruman itu yang disimpan. Then in 20 years you all boleh buat calculation. So ni daripada statistik ni, statistik menunjukkan 70% rakyat Malaysia, especially M40 dengan B40, EPF punya bracket between 160 hingga 200 ribu. So you bahagikan dengan 20 tahun, lepas bersara, actually ambil 200 ribu, bahagikan dengan 20 tahun, bahagikan dengan 12 bulan. Runcit-runcit boleh pakai bulanan berapa? 800 lebih. Hai Azura, Assalamualaikum. Hai Faralina, hai Zabir. How are you Zabir? So, cukup ke? That is the main reason government launch private retirement scheme. Dan employ bukanlah employ, actually delegatekan kepada 8 banks and asset management company untuk menguruskan private retirement scheme. Panas lah pula. So, adakah anda mempunyai, sudahkah anda mempunyai private retirement scheme account? Saya ada, especially sebab kita business owner kan. Agent Takafu, agent Yuti, we are business owner as well as we are also working. So, saya dah stop bulanan EPF dah quite lama. Cuma baru ni saya mulakan semula voluntary contribution with EPF, sebab still attractive return. Sebab setiap simpanan ni dia ada dia punya motif masing-masing kan. Tabung haji ada motif masing-masing, EPF, ASB, savings account, unit trust, apa lagi, stock market, semua ada motif masing-masing. So kita kena diversify, don't put all eggs in one basket. Hi Ain. Betul tak? Don't put all eggs in one basket, Zabir. So untuk agent seperti kita, selain daripada kita lawang-lawangkan customer, kita mesti ada PRS, mesti ada UT. So hari ni sebenarnya saya nak cerita satu produk baru. Apa dia? IAPDIG. Panjangnya IAPDIG. Yap dik. Sekejap lagi saya cerita ya. IC dulu borang PRS. So hari ni saya nak top up saya punya PRS private retirement scheme. Dan saya juga buat top up untuk saya punya own investment dalam UT untuk consultant. Bagusnya kita attach dengan principal asset management ni, kita boleh buat NAV. So semalam kan semua orang dah dapat commission. Agak lewat kali ni. So letakkan tepi, selain daripada you all punya auto debit tu kan, sebab kita PKP dilanjutkan. Saya dah kira-kira adalah extra tu, saya nak letak di dalam NAV saya. NAV maknanya, sebab dulu saya ada juga account biasa, unit trust. Sebab saya juga pelabur. Dan NAV untuk consultant yang kita boleh beli tanpa service charges. Gitu. So, you ada ambil peluang belum?
Dia ada sekila yang talk about NAV tu. Tadi saya punya SAD, Senior Agency Director, bagi dah sekila tu. Oh, bagi kat Ira eh. Atas meja saya. Penuhnya meja saya. Tak apa, tak apa, tak apa. It's okay. Adalah tu kat mana-mana. So, SAD ni. SAD pula. My Senior Agency Director highlight saya semula. I punya NAV Rules and Regulation. Okay. Masa kita buat top up, kita tak boleh pakai PDA. Ha? Ni khas untuk konsultan-konsultan di luar sana yang dah dapat commission yesterday. And seperti semua maklum, kita punya commission ada sedikit peningkatan. Kita punya trailer pun ada sedikit peningkatan. So, I believe kita mesti ada sedikit extra duit kita. So, dengan adanya, dengan extendednya PKP ni, I believe kita tidak really ada masa untuk keluar dan shopping. Gunakanlah masa ini untuk melabur. Ha? Selain daripada kita laburkan duit customer. Betul tak Afif? Betul tak Ain? Okay, so untuk konsultan yang ambil NAV atau membeli pada net asset value, maknanya tak ada charges lah. You kena isi borang. Okay, bila buat top up pun you kena pakai borang. Tak boleh pakai PDA. So macam hari tu saya buat pakai PDA, rupanya bukan masuk kat NAV lah kalau saya nak masuk. Kalau saya buat top up pakai PDA, or you all buat top up pakai PDA, dia akan masuk dalam pelaburan biasa you punya account. So jika you belum ada lagi borang account NAV, so sila buka account NAV eh. Apa dia NAV? Account untuk para konsultan principal khususnya, tanpa macam kita beli IPO lah kan. Tapi IPO kalau orang lain invest, contohnya invest fund baru kita ni, orang lain dikenakan, ialah kita ada trustee charges, kita ada management charges. Para pelanggan akan dikenakan 4.8%. Berapa persen? 4.8%. All the paperwork, beli stock dan sebagainya. Tapi untuk kita konsultan, kita hanya kalau kita ambil NAV, kita boleh terus beli at net. So let's say lah hari ni saya nak top up NAV saya, fund baru kita, IAPDIG. Sebut IAPDIG. IAPDIG, panjangnya nama. Islamic Asia Pacific Dynamic Income and Growth. Tu saya kata IAPDIG. So nak invest NAV, remember untuk konsultan guna borang eh. Guna borang. Comel gelas je. Ni mak beli kat Penang. Dululah zaman-zaman apa? Ada dekat Penang tu ada apa? Pasar Malam. Sepanjang-panjang Tanjung Bunga tu. Mana ada, mana boleh, tak boleh pergi merentas desa pun. So para konsultan, sila invest sendiri. And invest NAV. Okay, NAV. Alright. Okay, ada customer saya tanya, banyak investment masuk lagi. Yulah customer saya. Saya hari ni agak sibuk. Actually, saya janji nak buat last malam pun tak done. Tadi tengah-tengah klik-klik nak isi borang sendiri. Lepas tu nak apa? Nak buat Zoom untuk dengan my downline briefing tentang fund ni. Semalam dah briefing, hari ni briefing lagi tentang kebihebatan ni. Kejap lagi saya akan share. Hi Yus Asrin, waalaikumsalam. So dalam huru-hara dengan, saya dah seminggu tak masuk office. Seminggu ya Ira, seminggu tak masuk office. So masuk ha Titi, customer tengah tu, customer online. This is menggunakan virtual. Virtual apa dia? Dia dah ada account. Dia nak fund baru ni. Dia sangat seronok bila saya terangkan kehebatan fund baru ni. Fund IAPDIG ni. Hai Ita, waalaikumsalam. Hai Nur Hayati. Kejap lagi saya terangkan. So dia terus laju lah. RM5,000. I menunggu juga kau nak tanya apa-apa. Sangkut mana-mana. Sambil tu saya tengah nak set online lah dengan my team. So dah ada transfer RM5,000. So sebab dia baru invest dengan saya seminggu lepas, Asia Pacific, dia baru buka account. Customer ni customer Facebook. Customer Facebook, social media, kawan-kawan saya. Thank you follower saya di Facebook, mempunyai memberi kepercayaan kepada saya. Duit ni bukan pergi ke saya, dia pergi ke principal. And atas your name, dia ada account number di atas tu.
So sebab dia punya details tidak membolehkan dia masuk dalam PDA, so customer ni saya enrolkan menggunakan formality borang. Apakah dia formality borang? Kepada rakan-rakan yang kalau ada consultant kan, bila ataupun ada consultant approach masuk dalam PDA, PDA ialah principal direct access, masuk dalam ni. Lepas tu masukkan dalam ni, masukkan data anda, ni principal direct access, tiba-tiba tak lepas ke, tak lepas lah, tak boleh. Dia tulis kat situ existing client ke, maybe 10-20 tahun pun nak invest ke kan. So it's okay, go into zaman-zaman biasa punya lah, which is borang. Ni borang penuh. Lepas tu bagi chat ataupun bank draw. My customer ni so nice, walaupun dia outstation ya, dia di Penang. Dia pergi bank draw sendiri. Dia kurierkan ke saya, dia kurier balik borang-borang. Thank you Mr. Client, kalau you sedang me-watching. So dia dah ada account after 1 week, cuma tak masuk lagi dalam sistem PDA. Lepas tu bila saya cerita dekat dia semalam, jenuh lah saya mencerita kat semua customer saya one by one, sampai flat lah hujung jari ni, bagi tahu tentang fund baru launch semalam, nama dia Islamic Asia Pacific Dynamic Income Growth Fund. Yap, dik. Sebut, yap, dik. Ramai excited. Mostly excited. I'm in. Semalam I rasa banyak apa huru-hara dekat line sebab semua orang nak invest. So, tadi dia terus sampai 5 minit. Ajunya. Lagi satu customer lagi yang PDA lagi. Centu je terus. Ni melalui apa? Ni melalui PDA. Saya kata, "Oi, dia siap jawab lagi. Tadi apa dia kata dekat saya?" Customer ni dia punya komen tentang PDA. Mana customer ni? Nama kita tak nama dia, banyak pula mesej masuk. Ada orang nak invest, tak lagi nak. Saya nak berbakti kepada follower Facebook saya dan rakan-rakan Facebook. Mana dia nama dia? Nita. Okay. Dia kata lepas je dia hantar gambar ni, dia kata done. Wow, semudah ABC. Saya rasa pun sama, tak sampai 5 minit. Saya bagi dia link. Of course you have to have a consultant. So rakan-rakan, jika berminat untuk melabur dalam unit amanah, especially invest during crisis ni, because unit amanah portion of it akan diinvest di dalam pelaburan saham kan. So kalau nak invest sendiri mungkin tak mampu, because some of the saham are very expensive. Kalau mampu pun RM10,000, RM100,000, ada masa nak monitor ke? So let the principal asset management company, or let the company or the fund manager uruskan untuk kita. Untuk saya pun, saya invest ni, they are also my fund manager is also managing my retirement, which is PRS. They are also managing my shopping money. My shopping money. Okay, they also investing shopping money. Shopping money tu apa? Maknanya simpanan untuk short term kan. I also ada holiday plan. So fund manager principal is also managing my travel plan. Okay lah, holiday plan maybe this year local je, but local pun we need money. Hari tu pergi Langkawi pun ribu juga. Okay, sebab kita pergi bukan sehari dua, kita bayar. I pergi masa tu 3 malam. Lepas tu nak berbelanja lagi kan. Biarlah bila kita buat anak-anak, kita dapat tunaikan lah apa-apa yang mereka nak beli. Oh, customer saya ting-tong-ting-tong kat tu dengan macam tu message. Sekejap eh. Sekejap lagi saya entertain. Okay. So hari ni saya dah top up saya punya investment melalui NAV. Saya ambil fund baru as well as juga fund-fund lain. Sebab remember, consultant principal, you all just receive commission yesterday. And I do believe ada a little bit of increment because commission kita dah naik or diseratakan. A little bit of extra dari segi trailer, because again commission kita diseratakan, which is so good. Invest. Okay, maybe you can enjoy 10%. Macam belajar daripada tiap acre, enjoy money, shopping, bukan shopping, apa dia panggil lah, tabung fund. So enjoy it. But another 10-20% you should invest. So saya top up NAV, saya also top up my PRS, private retirement scheme.
Dah ada belum? Bagusnya private retirement scheme ni, walaupun you ada EPF, so I still have my EPF. Buka account yang 100 je. Lepas tu bulanan minimum RM50 je, tapi tiada maksimum. So jika anda seorang consultant, tell that to your clients. Kalau anda seorang client, you should have this. Jika anda peniaga ke, anda peniaga di rumah ke, peniaga di luar, apa, peniaga, maksud saya di rumah tu, sekarang ni banyak orang buat online kan, memasak memasak dan apa, market produk secara online. So, definitely there will be profit. Sebab kau tak takkan berniaga. So, di mana anda letak? Yang satu hari untung 100, untung 200, untung RM50. So, daripada sebulan tu punya kumpul-kumpul tu, bagilah kat your consultant. Buka PRS. Tak ada consultant, boleh call saya. 012-390-6050. If you already have a unit trust consultant, Waalaikumsalam Cik Tuan Haji Ramli, kita apa khabar? Seronok tengok berkebun. Hi Madia. So jika dah ada consultant, talk to your consultant and open your PRS. Kalau dah pernah open PRS, buat top up. Kalau pernah ada PRS and pernah buat top up, buat RSP. What is RSP? Regular Savings Plan. Talk to your consultant. Okay. So hari ni saya nak top up saya punya PRS. Kami ada 10 funds and the principal. Kita ada 5 conventional dengan 5 Islamic, dana syariah. Ni screen saya sebelah ni. Nak tunjuk balik apa, nak kena pusingkan ni. Tak apalah. Okay, saya bacakan je. Kalau this month, wah laju gila. Kita punya fund, mind my language. Kalau kita punya Islamic fund bulan ini, Islamic PRS plus Asia Pack 10.6%. Yelah, ni satu bulan je ke? Ke I buka salah? Oh betul lah, 31 Disember sampai 25 Januari. Banyak tu. You dah dua kali confirm check. Banyak ni dah. Boleh tak tanya sekretari saya macam tu? Principal Islamic Paris Plus untung dia sebulan, tak sampai sebulan, 31 Disember 2020 sampai 25 Januari, 25 hari, Tuan Haji Ramli 10.6%. That is our PRS. Apa lagi? Our Islamic Paris Plus growth 7.7% in 25 days. Talk to your consultant. If you don't have a consultant, you can give me a call. Tu ayat saya biasa tu. Because investment ni, you must have a professional. You must have someone to help you monitor. Macam ni lah. Aku lah customer ni laju je. Kadang saya ribut-ribut kan. So, saya pernah apa cakap kat Facebook. Kadang-kadang kita tak tunggu. Tapi, bila kita sibuk lah. Berusaha nak tolong orang lain. Saya tadi sibuk berusaha nak online dengan downline saya tentang fund baru ni. Meluru kata nak top up. Dok nak top up macam mana? This is PDA. Tak sampai 5 minit. Fund baru. Sepatutnya fund baru lah. Tapi apa, klik Asia Pacific. So dia akan top up lagi. Oh bagusnya customer ni. Lepas tu. Lepas tu namanya. Ini fund baru. Menggunakan borang. Sebab dia punya nama belum appear dalam PDA lagi. So guna virtual borang lah. Virtual account, sorry. And guna physical form. Nanti my secretary akan submit di branch. Senang kan? That's why you must have a consultant. That consultant you buat all this thing and monitoring. Macam ni saya mention to you. If you don't have a consultant, you don't know ya. Under PRS ya, we have a fund that give 10% in 25 days. Kalau you all consultant, cuba lepas ni. Fund apa tu? Fund apa tu? Itulah. When you become a consultant, you make sure that you well versed about your product. Okay? And kepada mereka yang boleh mengeluarkan daripada carumat, akaun satu EPF, ni borang dia. Talk to your consultant again. Talk to your consultant. Kan? Betul kan? Tuan Haji? Kita ni duduk sibuk. Setengah orang sibuk ke arah unit trust. Lupa PRS. PRS is a must. Especially kita consultant, kita nak tolong orang lain kan. Kita nak add value. So, we must. Hi Syamini. Hi Dr. Yutu Kumar. How are you? Excited to see you every day dekat FB. Sempat pergi jogging semua ya. And also your charity work. Bless you. Bless you so much. Okay. Hi Syamini. Okay. Next is,
kepada customer yang fund baru, tak boleh guna EPF lagi lah sebab fund tu baru launch. So fund EPF normally fund yang boleh kita menggunakan sedikit daripada, ada calculation dia, EPF ialah fund yang existing yang ada a certain kind of performance. Talk to your consultant fund yang macam mana eh. So untuk baru, ni borang dia, ni physical form. Sebab untuk investment menggunakan EPF, kita tak boleh guna PDA lagi. What is PDA? Principal Direct Access. What is Principal Direct Access? Iaitu melabur menggunakan online dengan bantuan consultant. Eh, tak ada consultant, dia tak boleh. So this is the portal. Comel that girl. Mengingatkan saya kepada bakal adik ipar saya. Dila yang akan bernikah dengan adik ipar saya 12 hari bulan Februari ni. Tak dapat nak tengok PKP. Katanya 5 orang je boleh pergi pernikahan tu di Kedah. Selamat bernikah. So EPF tak boleh lagi masuk invest melalui portal ni. Hanya cash sahaja. Hi Jimmy. Wah Jimmy, your fund is doing so well lah. Laju sangat. Until the company yesterday launch a similar fund syariah version. Apakah dia? Islamic Asia Pacific Dynamic Income and Growth Fund. 25 sen je Jimmy. It's the same mechanism or strategy. It's just that we go into syariah compliance stocks. So we have 1 month IPO, initial price offering. Initial price offer or IOP. So 25 sen sahaja. Fund ni 25 sen sahaja untuk sebulan ni. Lepas tu dia akan start fluctuate lah eh, sebab dah start market. So macam-macam tadi lah. So customer ni yang dia titi bagi tadi tu sebab excited about the product. Tadi tengah nak buat apa? Tadi saya nak tumpang saja PRS. So apakah PRS yang kita akan pilih hari ni? Jom kita pilih. Kita akan memilih Principal Islamic PRS plus Asia Pacific X Japan. Berapa persen? 10 hingga 6%. 10.6%. Betul Ira? Wow. Patut bonus hari tu tu masuk. 31 Disember 2020 sehingga hari ini. Bukan hari ni pun, 25.1 eh. Tak apalah, it's okay. 10.6% yang 10.6%. 25 hari private. I know private retirement sih kita tak boleh keluar. Kita boleh hanya keluar 30%. But it is mekanisme memang untuk retirement. Tapi hari tu government kan baik kasih kita keluarkan tanpa denda 8% tu. Second saya akan tambah ialah, mula-mula saya akan ambil Islamic PRS plus Asia Pack. So saya buat situ 50%. Saya akan letak certain money. Satu lagi saya akan ambil Islamic PRS plus growth. 31 Disember 2020 sehingga 25 Januari 2021, in 25 days 7.7%. Wah gitu. Okay, that is the next one. Zambi Islamic, apa nama dia? Okay, PRS plus growth. Zambi Islamic PRS plus growth 50%. So isi macam ni. Letak persen dia. Berapa ribu nak letak bahagi kepada berapa. Kita boleh invest sampai 10 fund pun boleh. Tapi 5 atas tu conventional, 5 bawah tu Islamic. Okay, so saya choose Islamic lah. Wow. Alright. So untuk PRS dengan penambahan secara physical, kita kena menggunakan check. Alright. Kalau check kita kena tulis Principal Asset Management Berhad PRS 4 nama. Nampak tu? 4 nama you ikut IC. Kalau kat IC ada tulis binti, tulis dengan Siti Zainab Muhammad Zaini. Okay. Untuk investment UT pun sama. Alright. Okay. Since ramai ada, kita bacalah cerita fund tu. Kita tak concentrate saya nak issue check saya untuk PRS. So ingat,
PRS is another mekanisma simpanan untuk persaraan, nama pun private retirement scheme yang anda harus ambil, harus buka. Ramai macam fikir tak apalah retirement lambat lagi. Kalau 40 tak apalah, 50 tunggu dah 60. So without you knowing, tak tahu lah. Sekarang ni with PKP and COVID cepat je kan, tak tahu dah 2021. Now dah masuk February kan. So bukalah, buka akaun 100 je. Minimum bulanan 50, tak ada maksimum. But if you mampu lebih, janganlah buka 100. Macam saya kata tadi lah, adjust your aliran tunai. Ni NAV punya promotion untuk konsultan. So sila konsultan-konsultan yang belum lagi melabur, belum lagi ada NAV. Mungkin dah melabur macam saya dulu, saya dah start melabur daripada usia sangat muda. Mula-mula kerja. So sebab saya berminat untuk jadi konsultan 20 years ago. This is my 21st year tahun ni. So NAV account tak boleh guna PDA, NAV account kena borang. So kalau yang kita punya normal tu, kita boleh tumpat kat PDA. Kalau nak membeli NAV, maknanya tanpa service charges, kita kena pakai borang. So okay, you all bersedia untuk tahu fund baru? Cik jawab sikit. Bersedia nak tahu apakah dia highlights of kehebatan Islamic Asia Pacific Dynamic Income and Growth Fund? Dulu the winning strategy ni pada fund Islam, fund Asia Pacific Dynamic Income, which is the conventional fund. Now management is using the same strategy, Sharia compliant, and launch a new fund yesterday, 25 cent. Bersedia? You all bersedia? Bersedia, saya akan bacakan. Saya summarizekan apa yang saya excited about this fund. Everybody should invest. 25 sen Everybody should invest. Berapa saya nak topak saya punya PRS? Hari ni berapa blank? Hari ni. Tapi, kita masuk Dropbox je. Tak ada cut off time lah. Kan? So, PRS before 12. Okay. 03 02 21. Okay, you all bersedia to know our new fund? Okay, who is with me now? Siapa lagi tu? Comel customer. Banyaknya mesej. Satu lagi saya jawab boleh? Sabar. Sekejap lagi. Jap. Okay, kehebatan Asia Pacific Dynamic Income and Growth Fund. Pertamanya, the fund launched yesterday. Dan mempunyai satu bulan initial price offer, which is at 25 sen sahaja. Satu bulan boleh beli, boleh invest at that price. Lepas tu dia start fluctuate. And fund ni is a feeder fund. Feeder fund maksud dia, dia juga invest into fund lain. So dia tak adalah nak kena tunggu sampai 3 tahun baru fund ini perform, sebab dia feeder fund. Feeder fund ni dia ride atas fund lain, okay? Atau menolong fund lain, also contributing kepada fund lain. Fund apa? Fund Islamic Asia Pacific juga. Alright, tu berapa point dah tu? 1, 2. Poin ketiga, ia sangat mampu milik. Buka akaun hanya RM500. And RSP dia, regular saving plan dia, hanya RM50 sebulan. Konsultan tahu tak ni? Tuan Haji tahu tak? You all kena baca ya, kita punya prospectus about the fund. You have to baca ya, produk punya highlight. Produk punya highlight, produk punya prospectus, you kena baca. So bila I think, wah seronoknya, produk ni sangat mampu milik. Boleh buka account, minimum initial investment RM500, minimum additional investment RM50 sahaja. RM50 sahaja. Gitu.
Ha, kepada yang excited, tulis excited. Sebab bagusnya fund ini dia boleh menolong semua M40, B40 yang maybe kalau kita, kalau you all consultant lah. Before this has declined you all punya offer untuk buka account, kata tak cukup budget dan sebagainya. Ini fund you all kena push. Sebab dia hanya buka akaun 500 dan bulanan minimal 50. Dia nak buat 50 ke 51 ke 60 ke 100 ke 1 juta pun boleh. Jadi maksudnya base dia start with 50. Okay, excited kan Tuan Haji? RM50 sahaja. Jual cepat, jual, jual kat PDA. RM50 sahaja RSP. The last time we had a fund that can do RSP, auto debit, regular saving plan, RM50 a month, was Dali satu. Dana Alihsan, that was way back 1998. I joined tahun 2000, I started 2001. Fund tu boleh RM50. And apa semuanya telah di thank you Haziq. So semua tu telah diubah especially bila banyak rules baru tahun 2005. Bank Negara Malaysia, Suruhanjaya Security, FIMM, sampai keluarlah satu buku on unit trust. Dan antaranya yang di-upgrade kan, untuk upgrade orang-orang kita menyimpan lebih banyak, ialah additional RSP. So selepas 2005, kebanyakan RSP is RM200 a month ataupun RM100 a month. Global Dali boleh 100 lah. Ni kita nak menolong. You all boleh tolong as many as rakyat Malaysia as possible. Buat talk untuk kilang, buat talk untuk polis-polis, penjawat awam, klinik, hospital, pada mereka-mereka yang especially general workers or M40, mid-40 or below-40, buka this fund. Okay, point number 4. Point number berapa? 4 ke 5? Tuan Haji, saya lupa dah ni. Point berapa dah Ira? Bebel je saya ni kan. Lupa dah. Okay, next is fund ini concentrate banyak dalam information technology sector di Asia Pacific, which with PKP, COVID-19, banyak country still dalam proses lockdown. Digitalization is number one. So, sector banyak dalam information technology. Next, apa lagi? Oh, nombor 4 dia. electric cars. Semalam lah bila saya dengar masa launching tu, wow, electric cars. Dulu macam orang macam sipi-sipi je kan. Sekarang ni, people go into that. Korean is manufacturing it. And then, nombor 3 apa lagi? Because, bukan on the point maksudnya. On the sectors. Why? They go into IT, they go into the electric cars I was talking about. And then, healthcare. Gitu. So this is a product that you have to talk to your consultant. Kalau you dah lama tak jumpa your consultant, tolonglah call. Handphone saya ni, handphone saya. Saya baru ingat nanti nak tunjuk handphone. Please call. Kalau kat office, angkat phone. Kering-kering, Mr. Consultant, I nak jumpa boleh. I dengar dekat I tengok dekat Facebook ni, Dr. Siti Zainal, Dr. Boci cerita ada fund bagus sangat. Nama dia IAPDIG. Yap, dik. Talk to your consultant. Or if there's a consultant approach you on a different fund, call dia, tanya, ada satu fund baru. Yap, dik. IAPDIG. Fund apa ni? Adakan RM500 je? Adalah baki-baki duit bulan ni, gaji ke semalam kan, nak masuk 25 sen ni. Consultant tu tengah nganga, dia tak cerita. Macam mana you tahu? Facebook. Exciting sharing. Saya kalau mengajar memang excited. Thank you so much. So again, if tak ada consultant, you can give me a call, PM tepi ya. Macam customer ni lah. Ni customer daripada Facebook. Kalau you are watching, thank you so much. Dia sejak tadi apa message saya apa? Dan nanti rajin dia nak tambah. Baguslah dapat customer macam ni. But as a consultant, you must check customer punya background ni. Sebab kita ada AMLA Act, Anti Money Laundering. Dia tulis sini. Ni customer yang ni lah yang laju ni. Walaupun baca online kan. Kata kalau bla bla bla. Best. Dan nanti kalau kod I nak top up lagi, boleh buat titi macam tadi ya. Oh, cam nekah. So nice.
customer Facebook ni. Alhamdulillah, rezeki Allah bagi. Ada customer yang bagi kita dugaan, ada customer yang buat kita gelap bagi. Okay. So, tadi kita apa? Get a consultant to explain to you. Get a consultant to help you open the account. If you have an UT consultant, give them a call. If there's a UT consultant approach you, bagilah chance. Bagilah chance mereka untuk layan you. Macam kata tadi lah, macam ni kan. Saya daripada tadi mengisi borang, nak top up saya punya PRS. Tengok borang tu mana pergi. Nak top up sendiri punya PRS. Tapi alhamdulillah saya ada secretary yang very sharp punya secretary. Saya kan saya je lah. Tadi saya nak isi pun so macam PRS tak boleh lagi, not yet dalam PDA. And then macam tadi lah, consultant kita kena buat NAV eh. NAV pun tak boleh top up pakai PDA, so kita kena guna borang. Itulah. So cerita tadi apa? Pasal sector. Okay, next is dia punya affordability ada mention. Next is apa dia? Dia ada 67 tadi I share dekat my team. Apa dia? Selain daripada affordability. Oh, it gives. Saya tulis kat sini ya, mai baca ya. Kan orang kata kita as a consultant ni, kata consultant ni apa tu? Goreng lebih. Consultant ni tambah-tambah cerita. Ni. Cari dulu. Sebab 8 pages kan dia punya prospectus ni, leaflet dia. Where are you? Okay. Bertujuan. Bertujuan untuk memberikan agihan keuntungan suku tahunan. Selepas setahun anniversary. Maksud dia apa? Dalam ni dia dah mention ya, akan memberi selepas setahun lah, hari-hari or bulan ini akan memberi income. Apa dia? Daripada segi bonus ataupun dividen, setiap 3 bulan akan dapat income. Bagus. Cuba fikir sikit. So far I rarely see it printed benda-benda macam ni. Sebab wow, that's a very big commitment is given by the company. And a very big confidence level. High confidence level given by the company to write here, tulis kat sini nak bagi return setiap 3 bulan selepas 1 year anniversary. Kat sini pun dia dia ulang lagi sekali, distribution policy. The fund will give distribution income after the first anniversary of the fund. Okay, apa lagi? Distribute part of income on a quarterly basis. Menarik ah. Kalau kita konsultan, sila melabur. Saya sendiri tadi dah buka cek saya sendiri, saya melabur dalam fine ni. Sebab saya nak ambil NAV. So NAV saya kena issue cek lah dengan bagi borang, sebab NAV tak boleh pakai PDA eh. Kita tempat pakai borang. Kalau tak ada account NAV, apa benda lah NAV tu? Sila buka yang baru. Account investment yang kita ada sebelum ni, or you all yang dah ada sebelum ni, dia takkan campur. It's a different account number. Okay. So, ada banyak kepada consultant, ada banyak klien kat luar sana looking for income. Looking for investment vehicle yang memberi income setiap bulan, setiap 3 bulan, setiap 6 bulan. Apa lagi? Ada black and white. Apa benda yang saya tunjuk ni? Sila dapatkan daripada group agency manager anda. Group agency manager anda, leader anda should have this. If not, minta daripada SAD. My senior agency director, Wankit yang beri ni. Okay, sebab saya also bagi pada customer. Mengikut FIM punya rules, kita as a consultant, when we sell a product, make sure they read the product punya leaflet or highlight sheet or prospectus. Apa lagi? Dah berapa dah? Saya bagi tahu ni, macam banyak je. Pertama, dia fokus Asia Pacific. Kedua, sektor dia dahsyat. Ketiga, pulangan setiap 3 bulan after 1 year.
Keempat, dia syarat compliant. Kelima, dia mampu milik. Bila dia mampu milik, ramai orang boleh invest. Fund manager kan, untuk Nikko Sutton fund manager will always have money, will always have cash to invest the fund. So when they have cash to invest the fund, fund ni will always be favourite. Fund ni will always be performing because the fund manager will have money. Hi Shikin, how are you? Okay. Lain-lain tu a bit technical. So banyak dah tu. Ha. So kepada para konsultan di luar sana, contact your customers, give these 5 advantages about investing into this. Yeah, the our newly launched fund yesterday, offer price only 25 sen. And kepada kawan-kawan yang tidak mempunyai konsultan, boleh call saya. Ni office saya. Saya bersama daripada office. Office saya di Taman Dagang. Hi Surya. Or di mana anda berada, you can also Google agency yang berdekatan dengan anda. Macam Surya is my legacy leader di Batang Kali. So you all boleh click Cham Surya Daud for Batang Kali. Oh, Batang Kali pula. For Rawang, Bukit Beruntung. Teringat mak saya. Sebab apa? Setiap tengah hari saya hantar grab food kat mak saya di Batang Kali. Rumah saya, saya satu lagi rumah di Tamu Hill Park Batang Kali. Tu nampak ada my apa caterer hantar menu lauk. Hari ni mak saya akan makan dengan ayah saya ikan siakap. Ikan siakap tiga rasa. Hari ni bagi mereka makan favorite, their favorite ikan. Ikan siakap. Okay. So siapa yang di Bukit Beruntung, siapa yang di mana lagi, area-area situ, you Google je di manakah agensi unit amanah yang berdekatan. Principal, Principal Asset Management Berhad, bukan company lain ya. Ini lagi seorang legacy hebat saya, jutawan Jeffrey Ibrahim Kamal, million dollar producer. Bila seseorang itu million dollar producer, dia seorang consultant yang boleh submit lebih daripada 1,000,000 sebulan. InsyaAllah bagi saya lah, consultant itu mempunyai tahap knowledge different sikit daripada consultant lain. Bukan saya nak kata consultant lain tak bagus, maknanya kadang-kadang rezeki kami pun berbeza. Sebab target market kami berbeza, target klien kami berbeza. Dan rezeki bulan tu alhamdulillah. Betul tak Jeffrey? Sama-sama Tuan Haji Ramli. I masih teringat-ingat lagi gambar cili sekilo tu. My house tu baru tanam. Baru tanam, baru nampak putih. Putih apa, pucuk dia. Buat masa ni masih membeli lagi. Tapi kat kampung, ya, arwah nenek saya memang berkebun. Tapi itulah PKP, dah lama tak balik kampung. Memang berkebun, durian, ada cili, ada cecah buah, ada sawah padi lagi. Yang memang masih lagi mengerjakan. Mamam yang duduk di Tamu Hill Park sekejap tu, tak sabar nak balik kampung, nak tengok sawah dia sekali dan sekali-sekala dibawa oleh Shikin. Okay. So mari kita siapkan isi borang ni, sebab my secretary nak pergi dah, menunggu saya. Make sure check. So hari ni, dari pagi tadi saya dalam, belum lagi open table. Alhamdulillah, saya nak bagi semangat tu sebab saya share, bukan riak ya. Kepada konsultan-konsultan di luar saya, di luar sana, this is my third time keluar dalam masa PKP. Saya memang majority or most of the time work from home. And at the same time, because I have a very good assistant to help me. So if you don't have, adjust lah masa bila you should isi borang, bila you should be doing your submission, and stay safe with the case tengah apa at the high level ni kan. So macam ni, macam lah tadi. Ni virtual PT, dia dah ada account, dia menggunakan virtual kan. This is 5,000, this is 15,000. Dan ni pakai PDA, laju. Dia kata laju. Laju. Lepas tu saya buat top up sendiri. NAV, saya beli fund yang launch semalam ni. Dan juga dua fund lain. Saya juga top up saya punya PRS. Ya. Sebab macam saya macam tadi lah, I believe consultant yang dah terima komisi semalam, walaupun ada ramai yang sedia apa, set-set kata lewatnya bulan ni ataupun apa untuk ujung bulan lepas. Ada lebih sikit tu invest. But don't forget to enjoy it. 10% to enjoy it, but the rest invest. Dan kita beli NAV. NAV. Tak tahu siapa yang masuk lewat ni, talk to your leader, talk to your SAD. Macam mana nak invest secara NAV.
sebab mana kita tak ada service charges. You masuk je, you dah start ripping your untung. Dan jangan lupa top up your PRS eh. And macam saya mention tadi, kan Tuan Haji, PRS kita meletup-meletup. 25 hari dah 10%, 25 hari dah 7%. So jangan terlalu kita melihat kepada yang pelaburan biasa saja, kita lupa tentang persaraan. So with that, thank you so much for being with me for nearly an hour eh. Tak sure. Nanti kita bersiaran lagi eh. I have to finish this before she goes out. So thank you so much for joining me. Thank you so much for joining my webinar last week. 84 orang, saya tak sempat lagi nak upload. Nanti later saya upload eh. But saya sangat appreciate mereka yang mereka yang join my webinar. Ada juga yang terlepas dan nak minta buat saya buat lagi sekali. Maybe not this week lah. Saya nak still concentrate about this fun. Probably next week, next Saturday. So kepada mereka yang terlepas webinar, how I became, how you can become MDP during PKP, or how you can become million dollar producer during MCO ni, you must attend. Betul tak? Siapa yang attend memang best kan? Sebab saya share saya punya screenshot of all my conversation dengan my customer, so that you have idea. Oh macam ni, senang je. Sebab kadang-kadang tak nampak pintu tu, padahal walaupun you tahulah lebih kurang, tapi betul ke tak betul. So I tunjukkan the step by step secara ikhlas. So probably next Saturday, not this Saturday eh, next Saturday. Ajak also your friends. Seorang RM99, dua orang, kalau you register dua orang RM65 seorang sahaja. I tengok siapa yang balik daripada webinar saya tu. Malam tu juga dah close PDA, hari-hari close PDA. I nampak ada games yang doing very well, alhamdulillah. Sebab everyone memang dah terror, memang dah ada that knowledge. But kadang-kadang how to bergerak semasa PKP ni. Sebab kadang-kadang knowledge kita tu dulu cara lain. Sekarang ni macam mana nak adapt to digitalization? Macam mana nak bersabar dengan digitalization? Macam mana nak say hi dalam WhatsApp? Macam mana nak tarik perhatian dalam WhatsApp? So participant yang join webinar saya hari tu, look through, read through, saya ambil gambar lagi, saya benarkan semua saya punya perbualan dengan customer melalui WhatsApp. Yang close, even yang tak close pun saya tunjuk, because it's common, rejection is common. Okay, alright. Thank you Tuan Haji Ramli. Okay, thank you Haziq. Oh, ini super recipe ni, I salute you. Kita challenge ya PDA PDA punya contest ni. Semoga I duk berangan lah nak menang tu kerusi. Kerusi apa tu lah? Kerusi spa. Kerusi spa. Massage chair. Massage chair. Kita affirm. All the best everyone. InsyaAllah kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Sama-sama Jamsari. Bye. Ingat, call saya punya EM and GAM. Kalau di area Tamu, Tamu Hill Park, di area Batang Kali, di area Rawang, di area Bukit Beruntung, mesti call. Siapa dia? Jamsari Samad. Satu lagi, Ibrahim Ramli. Upline kepada Jamsari. Ini semua leader-leader hebat-hebat dan punya team yang ramai di sana. Call mereka. Google and call mereka. Oh, my brother is also here. Hai, Abang Long. InsyaAllah nanti jumpa you very soon. Take care. Bye. Assalamualaikum.